Welcome guys to Breakfast with KKJTV. Hari ini hari Selasa guys. Yes, kita ada kopi kita. Breakfast hari ini kita ada roti. Roti. Okay, kita akan mulakan. Sayangnya hey guys, pagi yang agak mendung hari ini. Mendung kan, di Kuching Sarawak mendung. Agak mendung. So kita mulakan lah kita punya breakfast lah. Jam baru pukul 7. 7 pagi. Datang awal. Okay, persiapan semua tu. Ya. Okay, kerana masa itu emas. So everyone, kita berikan masa 24 jam, 24 hours ke semua ni untuk menggunakan tugas kita. Sangat cukup. Kalau roti yang nak expired, letak dalam ais supaya proses expired dia dilambatkan. What's the news Sarawak? Ini kita fokus ke Sarawak lah. Kita luar negara sikit. Hiburan, sikit-sikit hiburan dah. Dan juga sports pun dua je, selesai dua sports ya. Itu pun ada Sarawak dengan luar negara. Jadi we play smart. Kita play smart kerana kita tak nak mengkabarkan berita-berita yang rasa you guys pun tahulah berita tu. You tahulah berita tu. Dan jadi agenda setting untuk beberapa minggu dan kesebulan dah benda ni. You know lah what I mean ya. I tak nak bincang benda tu. You guys can tengok sendiri lah ya. Okay. Pilihan raya di Jepang. Calonnya anda boleh tengok lah. Baca, you can also baca dengan newspaper, boleh post online maupun physical. Calonnya bukanlah member GPS. Tapi for sure local, RFI, dan juga banyak pengalaman dari segi penglibatan sosial lah, masyarakat, semua itulah. GPS okey. Abang Jo pun okey, dia tak kisah. Kanji memberikan sumbangan kepada masyarakat. Dia penting ya. Tentang sebuah pusat ataupun tempat untuk industri kreatif. Okay, dia macam ni, dia macam Sarawak ni nak buat seperti Sydney Opera House. Okay, di mana semua lah music, tarian, performance, art, semua situ tempat tu lah. Okay, dan dicadangkan untuk buat di area-area Dun Lama. So benda ini dah berlaku Sarawak. Not only pelancongannya tentang hutan, flora dan fauna, okay, adventure semua itu, tapi juga tentang kesenian. Kesenian juga perlu diberikan perhatian, utamanya di Sarawak lah. Sebab kita banyak kesenian di Sarawak, so kita boleh fokuskan. Nah, bercakap tentang seni dan semua itu, okay. Kalau anda tahu lah, I think you guys know lah ya, yang peminat Yuna ni, konsert dia yang supposed to be minggu ini terpaksa di bawa ke tarikh yang lain ya. So dia aku diumumkan dah. I think you guys know lah, you guys know saya lambat. I think you guys know lah ya. Jadi tarikhnya akan dibawakan dapat. Tarikhnya akan di diberitahu kemudian ya. Dan juga tiket masih on. Cuba kalau nak refund tu masih boleh lah refund, okey. Okey, boleh refund kita untuk refund ya. Baik. Dan terus ke sultan lah. Sultan.
tetap di Sarawak, ya. The International Padawan Raft Safari National, okay. Semakin ramai yang nak join. Of course, international, luar negara pun join juga, ya. Dan dikatakan oleh Menteri Kesenian Budaya dan apa-apa semua tu, YB Karim menjangkakan yang ini yang datang tu lebih meriah daripada Rainforest, kata YB Abdul Karim. Okey lah, fine lah. Okey lah YB. Okey, semoga berjaya lah. Semoga berjaya. Good. Dan kalau boleh, yalah, kalau boleh TVS rakamlah, ya, kalau TVS. Kerana rugilah kita ada TV station sendiri ini yang tak merakam apa yang berlaku di setiap negeri. Dia bukan di setiap daerah. Dia macam Bintulu ke Miri ke Sibu. There's a lot of activity. Okay. Mungkinlah tak cukup tangan. Macam RTM. RTM ni ada banyak cawangan dia. Di Sibu, Miri, Bintulu. So, they have their own crew lah. Senang sikit. So, TVS ni saya rasa they have to carilah freelance ke apakah. Yeah? Freelance di setiap bahagian tu. Di setiap bahagian. Dan fit lah. Fit kepada sini lah. Fit kepada TVS ni. I think they do that one lah. I think they do that one lah. Yeah? Tapi, even macam Safari ni, kena cover lah. Dia tu cover lah. Cover dokumentasi yang ditunjukkan kepada kita ni di Sarawak. Dan di luar sana lah. Especially menggunakan YouTube. Baik. Okay. Ke sedikit berita luar negara. Luar negara lah. Luar negara termasuk artis je lah, ya. Baik. Di China, beer company Tsingtao cepat-cepat laporan polis. They report to the police untuk stop, ya, stop apa? Stop penghasilan beer sementara. Kerana disyaki ada video viral pekerjaannya kencing di tangki, salah sebuah tangki penyimpanan beer di China. Ya, teruk betul lah. Hai, patutlah bau Tsingtao ke plek baunya. Jadi, kalau ada yang kaki minum, okay, stop dulu minum Tsingtao. Minum dia lain, Tsingtao stop dulu. Banyak lagi lah. Saigon dia lah, apa lah, banyak lagi lah. Tapi Tsingtao kita stop dulu lah, ya, sekejap. Arab Saudi bakal menjadi tempat untuk e-sports. Ini dikatakan suatu pelancaran apa, World E-Sport Tournament kan, okay, yang disempurnakan oleh Prince, one of the Prince in Saudi lah, dan juga para peminat game, okay, Call of Duty, kata news lah, kata news lah, okay. So Saudi nak apa, nak move forward untuk menjadi pusat pengumpulan atau pusat dan semua gamers akan berkumpul dan main di situ, okay. Dan berita hiburan dari sana, okay, the late Coco Lee, jadi ibunya pun dah bersuara, okay, dah bersuara lah dalam media mengatakan bahawa kematian anaknya itu Coco Lee lah, ya, depression semua tu, kenapa? Kerana desakan ataupun perbuatan oleh husbandnya, iaitu orang Canadian lah, orang putih lah, ya, yang curang lah, infidelity, berlaku curang lah, berlaku curang. Berapa kali ada Coco Lee file divorce kali ketiga tu dah nak tunggu sign lagi, tunggu nak sign lagi, tapi dia dah meninggal dunia. Itulah penulis sempat, ya, tadi Coco Lee. Lagi kita sukan satu lah, satu bulan negara Formula 1 USA, ya, daripada nombor 2 disqualified Lewis Hamilton dan juga partnernya disqualified. Partnernya finish the race nombor 6, disqualified. Lewis Hamilton, finish the race nombor 2, disqualified. Tapi of course lah, Red Bull still, Verstappen still maintain. Saya rasa macam tu lah. Bila mana diorang rasa macam Hamilton masanya dah pun habis, you know what I mean? The time for him to apa berjaya dah habis. Okay, so slowly but surely mungkin Hamilton akan terpaksa retire lah. Itulah. Ya, yeah, Red Bull now, nowadays lah. Red Bull boleh. Okay. Okay guys, I think that's all for today. Okay, kita akan, yeah, we wish all the best for
JDT menentang Ulsan Hyundai hari ini. Hari ini. Okay. So all the best for JDT. Okay. Bawalah kemenangan pada semua, pada Malaysia, pada Johor, terutamanya ya. Dan proceedlah ke next stage of the Asian Champions League. LC. Okay. Dan, ya, semua saya berpura. Kamu dah setiap ketika.